Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizuan. Bersama saya, Wan Video 17. Pada hari ini, kita akan buat sedikit review tentang... CDI Racing B untuk EX5. Oh, model. Saya akan bagi tahu dekat tuan-tuan dan puan model apa yang kita boleh pakai CDI ni, apakah fungsi dan sebagainya. Tapi sebelum kita pergi ke explanation part tu, tuan-tuan dan puan yang telah subscribe channel ni, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Kepada sesiapa yang masih belum subscribe, tuan-tuan dan puan boleh terus subscribe saya dengan cara tuan-tuan dan puan tekan butang subscribe yang berwarna merah di sebelah kanan bawah video ni. Okey, kalau tuan-tuan dan puan memilih bahasa Inggeris lah, okey, untuk YouTube tuan-tuan dan puan. Kalau bahasa Melayu, ia tulis dekat situ langgan. Okey, tekanan butang tu kerana tuan-tuan dan puan bukan sekadar saja akan sentiasa update dengan setiap video baru yang akan kami update setiap hari, kerana setiap hari kami buat satu video, tetapi tuan-tuan dan puan juga akan dapat beberapa ilmu yang kami akan kongsikan dengan setiap barang racing. Okey, tuan-tuan dan puan, jangan lupa untuk tekan butang like jika tuan-tuan dan puan mendapati bahawa channel ini memberikan sedikit sebanyak informasi kepada tuan-tuan dan puan tentang perkara yang baik, dan share. Mana tahu rakan-rakan yang lain, mungkin yang mana tak tahu tentang barangan motosikal, mereka juga boleh menambahkan ilmu dan kita kongsikan ilmu bersama. Tuan-tuan dan puan, sebelum kita memulakan video ini, saya nak bagi tahu tentang penukaran nombor telefon yang saya akan buat pada masa hadapan. Okey, tuan-tuan dan puan yang mana telah familiar dengan saya, yang pernah chat dengan saya dan sebagainya, di nombor 0184-485-323, saya akan ubah kepada nombor telefon baru, iaitu nombor telefonnya ialah 0136031753. Okey, saya ulang sekali lagi, 0136031753. Tetapi tuan-tuan dan puan, nasihat saya, just WhatsApp dulu nombor lama saya. Okey, kalau tuan-tuan dan puan dapati bahawa dah save dan sebagainya tetapi tak boleh chat saya, okey, barulah chat nombor baru. Okey, kerana kita tak tahu tuan-tuan dan puan tengok video ni bila. Mungkin 3 bulan daripada video ini dipublish kan. Mungkin 2-3 hari. Okey, kita tak tahu. Okey, tuan-tuan dan puan, WhatsApp dulu di talian lama saya. Kalau tak keluar apa-apa, barulah WhatsApp di talian baru. Semudah ABC, tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan dan puan, kita fokuskan semula kepada CDI ni. Okey, jangan lupa juga tuan-tuan dan puan, Shopee saya, shopee.com/video17. Kita sudah 2 tahun ya beroperasi dalam Shopee. Jadi saya bukan baru dalam bidang pemotoran. Okey, tuan-tuan dan puan, CDI Racing B made in Japan. Okey, seperti yang saya telah mention kan dalam video-video sebelum ni pun, okey, Racing B memang material yang berkualiti kerana kita memang dapati bahawa made in Japan. Okey, itu yang bagus tentang Racing B. Kualiti yang sangat terbaik, memang terjaga. Okey, kerana kita di belakang ni pun kita ada beberapa sertifikat, nampak tak, ISO 9001 Japan Quality dan sebagainya lah. Okey, kalau tuan-tuan nampak lihat sekarang macam ni lah packaging asal CDI Racing Racing B ES5. Okey, tuan-tuan nampak macam ni lah packaging asal Racing B ni, 4 speed bahagian belakang. Okey, tuan-tuan dan puan, sebelum saya explain apakah kebaikan tukar CDI Racing, untuk mengetahui tuan-tuan dan puan, CDI Racing ni boleh dipakai kepada beberapa model, iaitu Demak 110cc yang mana memakai enjin kelas 1, SYM 110cc yang mana memakai enjin kelas 1, ES5 High Power, ES5 Dream, Wave 100, Wave 100R, Cree 100, MR1, CT 100 dan yang mana menggunakan enjin yang sama seperti EX5. Memang boleh gunakan CDI yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan. Untuk mengetahui tuan-tuan dan puan juga, Cree 100 dan 110 adalah berbeza sama sekali, bukan benda yang sama, enjin yang berlainan. Okey tuan-tuan dan puan, apakah fungsi CDI Racing? CDI Racing B memang terbaik kerana buang cut off, yang kedua meningkatkan api motosikal. Itu apa yang bagus. Okey, sebenarnya ada 3 gandingan yang bagus. Okey, kalau tuan-tuan dan puan nak meningkatkan sistem api dalam enjin
jentera tuan-tuan dan puan ni. Pertama sekali CDI Racing. Yang kedua Quai Racing. Yang ketiga Plug Racing kalau beli Iridium. Tiga barang ni tuan-tuan dan puan dapati bahawa memang meningkatkan sistem api. Okay? Kadang-kadang kalau kita tukar CDI saja tak tukar coil, coil tu sebenarnya ia penghantar api lah, penghantar api. Kalau kita dah pakai CDI Racing yang memang api kuat, tetapi penghantar api kita standard, ianya powernya kurang lah. Memang akan ada perubahan sedikit, tapi tak banyak, tak berbeza banyak seperti mana kalau kita tukar Plug Racing dan juga Quai Racing. Okay? Plug Racing Iridium ni pula, dia punya elektrik tembok tu berlainan, okay? Daripada yang standard. Okay, tiga barang ni mesti tune. Ditambahkan pula dengan setting carburetor minyak lebih sedikit yang bersesuaian dengan tembakan api, pembakaran yang sempurna, meningkatkan pickup, meningkatkan top speed. Okay? Tiga barang ni. Kalau tuan-tuan dan puan nak beli daripada saya, memang kita dah buat offer lah tiga barang ni. Just contact saya dulu lah. Seperti mana yang saya telah mentionkan tadi. Dan saya akan mention sekali lagi di akhir video. Okay? Made in Japan. Kita akan buka packaging ni kepada tuan-tuan dan puan kerana kita nak merasakan experience review bersama tuan-tuan. Okay? Senang sahaja kerana packaging ni pun hanya ada satu stapler di atas ni. Jadi cara nak buka kotak ni, just masukkan jari di sini. Nampak tak? Letak jari, tolak sayang tanpa merosakkan bahagian kotak. Tuan-tuan dan puan boleh tanggalkan CDI ni dengan semudah semudah itulah. Semudah ABC, semua orang sebut ABC kan. Okey, tuan-tuan dan puan, Racing B, kita tengok dengan lebih dekat. Wow, tuan-tuan dan puan, apa yang bagus, material yang digunakan adalah besi berat, okey, tapi bukan besi yang boleh berkarat lah. Okey, nampak Racing CDI AS5 Racing B, nampak tak materialnya? Fuh, sangat cantik, berkilau tuan-tuan dan puan. Fuh, Racing B, nampak tak tu? Racing B. Nampak? Di dalam tu kita boleh lihat dengan lebih jelas. Pin ada 5. Di mana kalau kita tengok high power sebenarnya dia ada 4 saja. 1, 2, 3, 4. Yang tengah ni dia tak ada dah. Okay, untuk AS5 Dream baru dia macam ni. Tapi tak ada masalah. Okay, AS5 high power pun boleh pakai CDI ni. Okay. Nampak? Wow. Sangat menarik, sangat menawan. Kualiti yang cantik ya. Bukan setakat dia punya dalam tu sistem api yang memang sangat cantik dan sebagainya, tetapi kawasan luar, bodi luar dia pun cantik ya, besi. Sebenarnya CDI ni berat juga. Okey, dapat saya. Memang berat. Made in Japan original. Itu yang penting, kita cari barangan original. Okey, nampak tak tuan-tuan dan puan? Okey. Jadi, macam ni lah kalau kita nak tahu CDI ni original ataupun tidak. Tengok di bahagian dia ni. Nampak ada 4 lubang seperti tu, 5 pin kat dalam. Okey, soket seperti ni, color berwarna gold, Racing B macam ni. 4 skru di belakang, ada tulis Racing B CDI AS5 Racing B. Okey, macam ni original. Tetapi di luar sana memang kita ada yang jenis copy. Kepada sesiapa yang tak bertanggungjawab tu, ada juga yang mereka copy untuk kepentingan mereka jual dengan harga mahal. Tapi kita beritahu lah, kadang-kadang yang tak ori ni mereka jual murah saja sebab mereka nak barang itu cepat laku. Okey, tapi kita beritahu lah. Okey, dengan harganya. Kalau harga tuan-tuan dan puan, just tanya saya, saya akan bagi harga yang terbaik kepada tuan-tuan dan puan. Jangan risau ya. Sebenarnya CDI ni memang unlimited. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan, tentang RPM ni. Okey. Sebenarnya kalau RPM yang lagi tinggi ni, ia mengikut kepada keupayaan enjin. Kalau enjin kita yang kita buat gearbox dan sebagainya, memang boleh mencecah berbelas ribu. Berbelas ribu RPM memang boleh cecah. Okey. Sebenarnya kalau motor kita standard pun, kalau kita pulas habis, walaupun kita pakai CDI Racing, kadang-kadang ia takkan sama tinggi dengan spek yang kita dah gearbox. Okey, kerana keupayaan enjin kita boleh jalan sebanyak itu sahaja. Contoh kalau 11k RPM, enjin yang standard, kita pula sampai habis 11k sahaja, walaupun kita dah pakai CDI Racing. Tetapi kalau kita buat J-Rod, kita dah up spec dan sebagainya, kita boleh pergi lebih daripada tu, lebih daripada 14k RPM. Okey, kerana modifikasi enjin. Nampak tak? Itulah perbezaannya tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan, setelah terkena racun yang berbisa saya, sebenarnya racun lah, ini pun perkara yang meningkatkan performa enjin tuan-tuan dan puan. Lagipun saya menjual barangan original.
Dengan risau tuan-tuan dan puan-puan, kita memang ada jual barangan ini kepada sesiapa yang berminat. Tuan-tuan dan puan-puan boleh terus WhatsApp di nombor lama saya 0184045323. Jika tuan-tuan dapati bahawa nombor telefon itu tak boleh kontak, terus WhatsApp di talian baru saya. WhatsApp dan juga call di talian 0136031753. 0136031753, okey? Kita sembang-sembang. Tuan-tuan dan puan-puan tanyalah apa perkara yang confuse sekarang di pemikiran tuan-tuan dan puan-puan. Okey? Jangan lupa tekan butang subscribe. Support channel ni. Okey, setiap hari kita akan buat video baru. Kita akan besarkan lagi. Kita akan letak lagi banyak konten dalam channel YouTube ni. Okey, tekan butang share, like jika video ini memberikan informasi sedikit sebanyak kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey? Jadi tuan-tuan pun boleh terus juga ke Shopee saya, shopee.com/novel17. Okey? Banyak lagi barangan lain yang kami promote di situ, tapi tak semualah. Okey? Kalau nak tanya barangan-barangan tertentu, just terus WhatsApp saya. Okey tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana menonton video ni. Tuan-tuan dan puan-puan yang mana telah WhatsApp saya, saya lambat reply sedikit, so saya minta maaf lah. Kerana tak setiap masa saya ni free tuan-tuan dan puan-puan. Kadang-kadang saya pergi COD, kadang-kadang saya pergi ambil barang dekat supplier, kadang-kadang saya pergi post, kadang-kadang saya tengah packing barang, kadang-kadang saya tengah record video ini sendiri tuan-tuan dan puan-puan. Cuba tuan-tuan dan puan-puan fikir, saya tengah bercakap dengan tuan-tuan dan puan-puan dalam channel ini, saya tengah buat recording, tiba-tiba saya tengah reply chat tuan-tuan dan puan, tak pelik ke tu? Okey, saya pun kadang-kadang mempunyai masa saya tu sendiri. Tak setiap masa saya free, okey. Jadi saya akan reply dalam masa terdekat kepada sesiapa yang telah buat order. Saya mengucapkan ribuan terima kasih. Saya akan cuba posting dalam masa terdekat. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Untuk order dalam Shopee pun kita akan posting dalam masa terdekat. Okey, dengan risau tuan-tuan dan puan-puan. Kita bukan seller yang tipu-tipu. Kita seller yang sudah ada pengalaman selama 2 tahunnya. Okey tuan-tuan dan puan-puan, saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana menonton video ni tanpa skip. Kita jumpa lagi dalam video. Sekian. Terima kasih. Sekian terima kasih. Bye-bye.